Salam sejahtera. Majelis Kerja Tertinggi UMNO memutuskan untuk berpihak kepada Yang Dipertuan Agong dan tidak akan mempertahankan Kerajaan Perikatan Nasional pimpinan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Presiden UMNO Datuk Seri Ahmad Zaid Hamidi berkata, Kerajaan pimpinan Muhyiddin ternyata gagal di mata rakyat dan keputusan itu selaras dengan pasal 3.3 Perlembagaan UMNO. Jelas ahli Parlimen Bagan Datuk itu lagi, Muhyiddin mesti mengambil tanggungjawab atas kegagalan dan keingkaran kerajaan pimpinan beliau terhadap Agong dengan meletakkan jawatan sebagai Perdana Menteri secara terhormat. Ahmad Zaid turut berkata, bagi menzahirkan kesetiaan tidak berbelah bagi kepada Agong, MKT UMNO sebulat suara bersepakat untuk menarik balik sokongan terhadap Kerajaan Perikatan Nasional dan Muhyiddin selaku Perdana Menteri. Tambahnya lagi, surat akuan ahli-ahli Parlimen UMNO yang mencukupi angka bagi menzahirkan penarikan sokongan Perdana Menteri telah pun dipersembahkan kepada Agong sekaligus menunjukkan kepimpinan beliau sudah hilang majoriti dan keabsahan selaku Ketua Kerajaan.